mula daripada hari ni, awak jadi technician. Ya, yeah, awak jadi technician. Ya, awak Wan, awak ganti tempat dia. Awak jadi manager. Siap tak? Saya manager. Awak manager. Saya kecewa dengan awak. Aku boring lah, Mi. Hari lah hutang. Boring, oh. Tentau. Hang tak pernah aku bagi, ya. Tu boleh, ya. Janji, ya. Betul, eh. Ni dah pergi, yes? Yes. Aku dah bebas. Ya. Yeah. Kau dah bebas. Sekarang ni, kau boleh balik. Kau dah bebas. Aku dah boleh balik, ya. Dah boleh balik.